Di antara perkembangan ilmu yang terjadi pada zaman Walid bin Abdul Malik ialah perkembangan ilmu kalam. Bismillahirrahmanirrahim. Ilmu kalam ini membahas masalah-masalah keimanan dengan mempergunakan kaedah-kaedah ka akal ataupun falsafah. Munculnya ilmu ini dalam Islam setelah Islam tersebar kepada bangsa-bangsa yang bukan Arab yang telah lebih tinggi kebudayaannya. Mereka sentiasa mengajukan pertanyaan-pertanyaan mengenai dasar-dasar keimanan dengan mempergunakan kaedah-kaedah falsafah. Di mana di antara yang berkembang ialah ilmu kalam dan pada zaman pemerintahan Bani Umayyah ini wilayah Islam itu telah menyebar dengan luasnya. Pada zaman Umar Ibn Khattab radhiyallahu an ni di zaman Khulafa Ur-Rashidin, Islam telah pun menakluk ke seluruh dunia. Membawa kepada zaman Osman, pergi kepada zaman Sayyidina Ali Karamallahu Wajah, masuk kepada zaman Muawiyah bin Nabi Sufyan, kemudian pergi kepada anaknya sesudah itu dan sampai ke zaman Walid bin Abdul Malik ini, ilmu-ilmu falsafah itu sudah mulai masuk. Dengan begitu luasnya di negara-negara Islam. Ilmu-ilmu daripada Greek, daripada Yunani, nama-nama seperti Aristotle, Socrates, ya, Pluto dan sebagainya yang dikira ahli-ahli falsafah dunia. Pada masa itu dan juga pada hari ini. Maka pemikiran-pemikiran mereka ini menyerap masuk. Dan mereka mempunyai ramai. Dari kalangan pengikut-pengikut mereka. Dan mereka bersama. Dengan hujah-hujah yang mereka bawa secara falsafah. Maka bila berdepan dengan ajaran Islam, mereka mengajukan persoalan-persoalan, pertanyaan-pertanyaan, huraian pembahasan melalui pendekatan falsafah. Eproch inilah yang menyebabkan secara tidak disedari atau disedari lahirnya ilmu kalam bagi menghadapi serangan kedatangan falsafah yang kadang-kadang nampak seperti ada faktanya tetapi tergelincir jauh daripada kebenaran yang dikendaki oleh syarak. Apalagi sebahagian besar dari ahli falsafah ini menghujahkan Islam dengan mengaitkannya kepada keimanan kepada hukum-hukum ketuhanan. Kepada ayat-ayat Al-Quran, hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam sehingga telah membentuk satu dimensi budaya di istana-istana yang didiami oleh para gubernur pada masa itu pertandingan dengan ahli-ahli falsafah ini di antara ulama Islam dengan mereka Dia adakanlah pembahasan-pembahasan ilmiah Secara sihat Sehinggalah membawa kepada zaman Imam Abu Hanifah Makanya kalau kita melihat Abu Hanifah itu Dia membawa pendekatan Hujah-hujahnya secara rayu, Ia yakni secara menggunakan akal Bukan mengakal-akalkan Al-Quran. Tetapi pendekatan itu masuk melalui cara bagaimana mereka masuk. Gitu. Sepatah kata Khalid Ibn Al-Walid. radhiyallahu an. Panah lawan panah. Pedang lawan pedang. Ini kalimah Khalid Ibn Al-Walid. Makanya kalau falsafah masuk secara falsafah. Maka lahilah ilmu kalam. Bagi menghadapi serangan-serangan ilmu falsafah. Sehingga ada di kalangan ulama nanti kemudian-kemudian kita akan lihat. Mengarang dan menulis kitab-kitab falsafah. Dengan kita tidak menafikan bahawa Islam adalah ad-din. Islam adalah dinullah. Tetapi Islam juga mengandungi falsafah-falsafah kehidupan yang sangat hebat. Namun Islam itu bukan ilmu falsafah, bukan. Dia ad-din. Tapi dalam menghadapi falsafah, Islam juga ada kaedah dan cara pendekatannya. Maka terjadilah apa yang terjadi. Pembahasan yang berterusan secara berzaman lamanya. Ilmu kalam memainkan juga peranan yang besar. Kerana lahirnya gulungan-gulungan yang mengambil pendekatan falsafah ini di kalangan orang-orang Islam sendiri yang memiliki kekuatan hujah secara Al-Quran tapi difalsafahkan semuanya. Maka Imam Abu Hanifah, anak-anak muridnya berhadapan serangan falsafah ini. Ini terjadi di zaman itu. Kalau macam di zaman kita ini, berlaku serangan ideologi ya, yang dahsyat menyerang pemikiran umat Islam. Maka kita menghadapi dengan menghujahnya pula secara menunjukkan kelemahan-kelemahan ideologi itu. Nah, begitulah kaedah-kaedah dan pendekatannya. Ilmu kalam ini berkembang berdasarkan pemahaman ulama pada zaman yang berkenaan. Kalau kita susul sejarah, ianya bermula daripada kumpulan khawarij. Ukhrus ya khurus keluar. Khawarij ini apabila terjadi perselisihan, khilaf di kalangan Muawiyah dan Sayyidina Ali ada yang berpihak kepada Muawiyah. Ya, ada yang berpihak kepada Saidina Ali. Makanya dalam ramai ini pula, dalam yang berpihak-pihak ini, ada yang merasakan bahawa senyap, kalau saya berpihak ke Saidina Ali, saya bermusuh dengan Muawiyah. Kalau saya duduk dengan Muawiyah, semacam menentang Saidina Ali pula. Maka untuk selamat khurus ya. Saya keluar aje lah. Cari jalan keluar. Itu mereka keluar daripada Ali ada. Daripada Muawiyah pun ada. Mereka bersatu terbentuklah kumpulan khawarij. Awalnya hanya keluar kerana memprotes tak setuju aja. Tapi akhirnya mereka memiliki fekah mereka sendiri. Pandangan mereka sendiri. Hujah-hujah Mereka sendiri dan lahilah masa itu kafir mengkafir dan sebagainya. Nah, namun dalam itu bila berhujah itu masuk ilmu falsafah ini dan daripada itu bermula juga ya, ilmu ini daripada khawaris. murjiah ini dalam sejarahnya mu'tazilah asy'ariyah ini penyiasatnya Imam Abu Hasan Asy'ari ya kemudian maturidiyah Pengasahnya Imam Abu Mansur. Begitu juga ada Salafiyah. Jabariyah. Dia ada. Faham Bukhara ada. Ini ada dalam sejarahnya. Di samping Wahabi yang ditubuhkan. Digerakkan juga oleh Muhammad bin Abdul Wahab. Ini dalam sejarahnya. Sejarah kelahiran ilmu kalam ini. Daripada bahana dan suasana politik dan pati. Pada masa itu. Inilah yang berbeza dengan ilmu fiqh. Kalau ilmu fiqh, dia lahir daripada perbualan dan perbuatan masyarakat. Itu ilmu fiqh. Ya silsilah ilmu bukannya ceramah. Ini asal yang disebut oleh ulama. Tapi catatan kitab-kitab yang dibuat oleh para ulama Yakni ilmu itu dimulakan dengan penulisan. Kita pagi ini pun saya membaca penulisan. kan Yang ditulis oleh orang lain. Melalui penulisan mereka itu saya kembang-kembangkan. Saya sebarkan, saya kongsikan. Begitu juga ulama-ulama, ustaz-ustaz yang lain. Semuanya mengajar, refer kepada kitab. Kitab itu penulisan. Nah, Jadi ilmu itu dia berkembang melalui penulisan. Bukan ceramah sahaja. Ceramah ni datang kedua selepas adanya penulisan itu. Ilmu kalam ini penting. Ya, kerana ianya membantu ke arah perlaksanaan hukum dalam kehidupan umat Islam. Umpamanya sekadar contoh. Ya, kalau kita mengambil ayat berhubung dengan mencuri. Dia lelaki yang mencuri dan perempuan-perempuan yang mencuri. Hendaklah dipotong tangannya. Persoalannya, adakah semua lelaki, semua perempuan mencuri kena potong tangan? Kemudian yang kedua, maknanya termasuk semualah. Apakah daripada umur, satu tahun pun kena potong tangan juga. Kemudian kalau kata potong tangan di mana? Tangan ni kira-kira daripada bahu sampai ujung ni. Apakah potong sini? Adakah potong takat, siku? Atau potong tu di bahu ke di mana? Itu tangan semua. Nah, di sinilah peranan ilmu kalam. Dan ini ulama-ulama yang membahaskannya dan itu dalam bidang ataupun lengkungan para ulama. Kita orang awam jangan melangkah masuk ke situ. Takkan termampu kita. Ya kalau tidak nanti kita hanyut dengan tak faham atau sesat tu saja. Dia memerlukan ketajaman pemikiran yang sangat luar biasa atas apa yang dikurniakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi ilmu kalam ini membantu ya ke arah pelaksanaan hukum Allah dalam kehidupan umat. Di antara tokoh-tokoh ulama ilmu kalam adalah Wasil bin Atta Abu Huzail Al-Jubba'i dan An-Nazam. Al ini dari kalangan Mu'tazilah. Ya biasanya ahli dalam bidang ilmu kalam ni mereka sangat mahir dalam berhujah. Sebab itu disebutkan bahawa memang Mu'tazilah menurut Ahli Sunnah wal Jamaah. Jabariyah, Qadariyah semua ni Kita tolak Pegangan ahli sunnah wal jamaah Tidak menerima fahaman mereka Kita menolaknya Tetapi ahli-ahli sejarah dan Pengkaji ilmu menyatakan Kita terpaksa mengakui bahawa Dunia terhutang budi dengan kelompok-kelompok ini Kerana melalui mereka ini Mu'tazilah Jabariyah, Qadariyah ni lah Akhirnya lahir ilmu kalam. Ilmu fasafah itu. Hasil pembahasan-pembahasan secara akliah ini. Di antaranya lagi. Hasanul Basri. Abul Hasan Al-Ash'ari. Al-Maturidi. Dan Hujjatul Islam. Al-Imam Ghazali Rahimahullahu Ta'ala. radhiyallahu Anhum Ajma'in Wa Ardha'a. Nah, itu dari kalangan kelompok-kelompok ahli sunnah wal jamaah. Dan ilmu kalam ni tidak semua orang mampu menguasai. Ya, dia bidang yang terlalu luas. Seterusnya, ilmu tasawuf. Ilmu ini muncul berawal dari ajaran zuhud yaitu ajaran yang menekuni ibadah dan menjauhkan diri dari kesenangan hidup duniawi, perang saudara yang berkepanjangan, fanatisme kelompok-kelompok politik, pameran kehidupan mewah dan lain-lainnya, mendorong sebahagian orang meninggalkan kehidupan duniawi dan menekuni ibadah yang kemudian mereka dikenal dengan kaum sufi jadi mana apabila Islam itu berkembang penaklukan demi penaklukan berlaku maka yang pertama sekali dengan keadilan sistem ekonomi Islam melalui zakatnya, sedekahnya, jariahnya, pembebasan hamba abdinya, keadilan dengan penghapusan riba dalam ekonominya, menjadikan ekonomi penuh keberkatan. Maka terjadi limpahan harta yang terlalu banyak di negara-negara umat Islam pada masa itu. Bayangkan saja di zaman Uthman bin Affan radhiyallahu anhu pernah berlaku para amil yakni pemungut pemungut zakat di zaman Sayyidina Osman bertemu dengan Sayyidina Osman berbincang masalah yang dihadapi oleh mereka iaitulah mereka menjadi sakit kepala dia jadi pening kerana hasil-hasil zakat yang dipungut oleh para amil ini dah bertimbun-timbun dengan jumlah yang terlalu besar dalam simpanan mereka. Sedangkan mereka nak mencari asnaf yang wajib menerima tu pun mereka tak boleh nak jumpa. Ha, punya kaya rayanya di zaman Saidina Osman. Lalu mereka minta Saidina Osman cari jalan macam mana nak buat. Lalu Osman bin Affan radhiyallahu an telah mengeluarkan fatwa menyatakan bahawa tiap-tiap orang yang wajib mengeluarkan zakat carilah sendiri asnaf yang lapan tu. Ha, bagi je lah cari jumpa masing-masing bagi. Tak payah serah kepada amil kerana amil yang tukang pungut tu pun sakit kepala dah. Nah, itu di zaman Osman. Kekayaan sudah ke tahap gitu. Karena keadilan sistem ekonomi Islam itu. Bagaimana bila sampai zaman Ali naik Muawiyah. Dia di Syria, di Damsyik, di Damaskus itu. Pergi ke Mesir pula apa semua. Masuk ke wilayah Iraq, pergi ke Iran. Ini memang benar-benar melahirkan harta yang melimpah ruah. Seperti yang disebut dalam sejarah. Bila tumbang Bani Umayyah ni naik Bani Abbasiyah yang tak akhir lepas-lepas zaman Harun Ar-Rashid ni. Serangan Mongol terjadi. Mongol dapat merampas belian permata emas. Itu tak masuk perak, harta-harta lain bukan. Belian permata dan emas. Tentera Mongol dapat rampas di Baghdad sahaja. Dikatakan kalau dikumpulkan harta-harta ini. Jumlahnya memenuhi tujuh kolam renang sukan olimpik hari ini. Boleh bayang? Ha. Kayanya kerajaan Abasyah. Ini nanti kita akan tengok lepas ni. Memang subhanallah lah. Itu sebab boleh jadi negara Cina tu kaya kan? No? Mongol bawa balik habis emas-emas ni. Pergi ke wilayah mereka belah-belah sana Ha, jadinya, itu di saat jatuh. Itu yang ditemui. Yang bawah tanah, entah store belah, mana kita tak tahu. Dikatakan tukang pegang kunci itu. Dimasukkan ke dalam guni oleh tentera Mongol. Bila tentera Mongol dah dapat kunci-kunci store-store harta ni. Mongol dah dapat. Tukang pegang tu dia masuk ke dalam guni. Mereka pukul dengan kayu beramai-ramai. Pecah, patah, riuk, segala tulang, mati senyap dalam guni tu. Ganas Mongol ni. Ini nanti kita akan cerita dalam sejarah ni. Kita mencerita sejarah peradaban ni. Nah, jadi pada zaman Bani Umayyah ni pun, sudah banyak ya harta benda. Sebab tentera Islam ni menang. Nabi pun bagi jaminan. Apabila dalam peperangan itu, ada di kalangan tu seorang dia sahabat aku, tentera tu takkan kalah. Datang satu zaman lain nabi kata sampai zaman tu sahabat aku dah tak ada dah tapi dalam dalam pasukan tentera tu ada seorang tabi'in yang dididik oleh sahabat aku kerana ada seorang saja tentera tu takkan kalah sampai satu zaman tabi'in ni dah habis berlaku perang dan dalam tentera tu ada tabi'in tabi'in nabi kata yakni orang yang dididik oleh tabi'in sebelum Maka kalau ada tabi'in tabi'in ni, tentera tu tidak akan dikalahkan oleh Allah. Jadi zaman-zaman Bani Umayyah, Bani Abasyah ni, masih ramai para tabi'in ni. Imam Hasan Basri, Imam Malik, segala apa ni. Ya, Abu Hanifah. Jadi mereka jarang kalah dalam peperangan. Sebab itu dapat meluas sampai ke benua Eropah, apa semua. Jadi harta-harta ni terlampau banyak. Di istana-istana nanti, satu tajuk nanti, kita akan bicarakan bagaimana gambaran dalam istana. Dalam istana seorang gabenor yang pernah memerintah. Gabenor bukan khalifah. Dalam kerajaan Bani Umayyah dan Bani Abbasiyah. Mini istana dia saja ada 40 ribu langsir. Bayangkan. Saya tak cerita yang lain. Biar dulu. Lukisan-lukisan apa semua Langsir saja ada 40 ribu lay Cuba bayang Jangan-jangan dalam tandas pun pakai langsir emas apa semua ya. Mewahnya pada masa itu Sebab itu ada gubernur yang beriman, beriman sungguh Tapi umumnya bila teruji dengan harta Pangkat kekuasaan Seterusnya pula dengan Dayang-dayang Dengan istana segala apa ni Pedang-pedang pula hulu dia pun emas. Dia menyebabkan terjadilah kehidupan yang di luar batas. Maka ada di kalangan mereka-mereka yang dikira memiliki jiwa yang murni. Mereka menganggap dunia semua ni dah membinasakan. Mereka tidak nampak dah manfaat dunia dalam hidup mereka. Kerana mereka ambil keputusan bukan buang dunia Tinggalkan aja dunia ni, ambillah dalam batas kadar yang ada. Ha, ini, mulai wujud pemikiran ini. Yang kalau kata mereka, kita duduk juga dengan geruk ni, kita pun akan hanyut jadi osak binasa akhlak kita. Maka mereka meninggalkan itu dan terbentuklah pemikiran tasawuf ini. Ya, ulama-ulama memecahkan kalimah tasawuf ini kepada 16 pengertian. Ada yang menyebut tasawuf ini dari perkataan sauf. Ya. Yeah. Sauf ini baju bulu yang dipakai pada zaman itu. Dan zaman tu kalau pakai baju bulu kira kia out of date lah. Makna tak maju lah orang ketinggalan. Orang miskin. Orang yang tak ada harta, tak ada dunia ke dia. Sebab itu ada ahli sufi. Pengikut-pengikut anak murid dia. Dia panggil Darwish. Nah ini semua pakaian-pakaian mereka baju-baju bulu. Kita hari ini kalau baju bulu kaya mewah lah. Suatu saya melawat Turki beberapa tahun dulu. Antara tempat lawatan kami ni ialah kilang buat baju bulu di Turki. Besar kilang dia. Belah bawah sekali bahagian tempat kulit yang baru sampai. Macam mana dia orang samak kulit ni. Tingkat kedua pula, bagian pengeringan. Tingkat ketiga, potong jahit. Tingkat empat dah siap. Tingkat lima tu, pameran. Ha, bagian pameran tu, bila pergi sana, dia jual special cost. Sebab kita ni, dikir pelancong. Ha, nak pegang je lah, lembut-lembut. Pegang tu, hilang jari, tenggelam. Bulu-bulu kambing ni memang dahsyat-dahsyat -dah punya. Kadang nak beli lah selai dua. Pegang-pegang tengok, yang ni harga RM37,000. Ringgit Malaysia. Ha, sana pakai US dollar. Tinggal. Pegang satu lagi. 19,400 duit Malaysia. Kata hati baik pakai. Jubah je lah sampai ke tidur senang. Ya. Tak ada beli lah. Ha, jadi hari ni kalau pakai baju bulu. Mewah. Tapi zaman tu Darwish dia panggil. Ya. Dengan masyayah. Ulama-ulama dia orang-orang tua dia. Amerika dia. Dia punya macam mana? Dia cakap dia punya branded. Tengok je tu, Ha. ni ahli sufi. Mereka bertongkat, mereka ikut sunnah. Rasulullah kuat berpuasa. Dia ada amalan-amalan dia. Dalam membersihkan jiwa, sehingga berada dekat dengan Tuhan. Mereka tempuh melalui tahap-tahap yang disebut dengan maqamat. Dia ada makam-makam. Kita panggil marhalah. Tahap-tahap yang mesti dilalui. Sebab jadi ahli sufi, jadi wali-wali ni, you know, it is not a Coincident matter. Sudden dah, tak tahu, tahu jadi je, tak. Dia mesti melalui maqamat. Maqamat makna makam-makam dia. Tahap-tahap dia. Dan lepas yang ni, ha, naik satu tahap. Lepas ni naik. Ya, daripada awal, Ana pergi satu tempat di Turki tadi namanya Busra. Ha, Busra ini kalau siapa tengok filem Resurrection ni, Urtugul, ya, Urturul itu. Penubuhan negara Turki ni, ha, itu di antara tempat ahli-ahli sufi ni. Ya, Busra itu. Di mana? Di sana ada kami pergi satu kawasan ahli Al sufi. Dan di sana pusat Syekh Jalaluddin Rumi. Tempat dia kita panggil macam suluk lah. Dah ada makam dia. Dia macam satu senter. Apa nama ni? Macam satu pusat. Pusat tasawuf lah. Dia, dia ada bilik-bilik dia. Tasbih dia setiap satu seribu. Dia tak main seratus punya. Sebiji tu tak kecil lah besar-besar guli kita ni. Kalau buat terbatuk, terkejut, terbuat gitu memang syahid kawan kalau kena. Basah tasbih dia. Satu seribu tiap-tiap bilik. Bilik ada beratus. Bila untuk anak-anak murid kecil ya. Untuk dia suluk tidur apa gitulah. lah. Kemudian di tengah tu ada medan lapang. Katanya setiap hari Jumaat. Mereka akan duduk ramai-ramai. Start daripada mungkin isyak tu tarik sampai tengah malam. Azikir lah ratus-ratus ribu. Ha, jadi berkeliling begitu. Depan sana tu ada dapur. Mutbah. Jadi siapa yang mula-mula nak masuk. Dia kena jumpa dulu dengan syekh. Syekh akan aturkan kata 30 orang. Dia atur dek di syekh. Semua akan dihantar ke dapur. Kamu angkat arang. Kamu bahagian angkat air. Kamu siang ikan. Kamu sayur. Dia aturnya. Dan semua tidur di dapur. Hari ini dia uji kadang sampai 6 bulan. Ha, nah, pergilah buatlah. Dalam masa 6 bulan itulah. Dia orang tak boleh tinggal tu. Solat mesti dah. Subuh segala apa. Maka diperhatikan mereka ni. Sehingga lepas 6 bulan, maka semua, katalah 30 orang. 30 orang tu akan dipanggil beratur depan syair dekat dapur ni. Dia ada tempat dia, Ana dah tengok. So, dia akan beratur lah. Tempat tu pun boleh muat dalam 40 orang dia begitu untuk beratur ni. Beratur menghadap syair. Belakang, pintu. Kemudian masing-masing tu ada sandal, ada selepar dia lah, kasut. Baik, bila syair kata entah, keluar. Bila keluar tu, turun ke tangga tu, tengok selipar, kasut tu. Kalau selipar tu menghadap keluar macam tu, makna tak lulus hujan lah balik, sarung-sarung jalan lah. Tapi kalau selipar tu pusing menghadap hala masuk ke dapur balik, bermakna diterima sebagai Darwish. ni sebagai anak murid. Itu ha, masing-masing lah dia kata, okey, tiga orang keluar dulu. Ha, entah tengok, cari kasut, entah. Nasib lah, kalau hala keluar, balik je lah. Tak ada cerita apa dah. Memang tak lulus lah tu. Kalau selepas tu hala ke dalam sandal tu, ah ha, itu kira masuk balik mengadap syekh, cium tangan dia, peluk dia, ha, tunggu arahan dia pula. Lepas tu nanti adalah dia bagi zikir wirid bau masuk bilik-bilik suluk tadi yang beratus-ratus bilik yang satu tasbih tu ada seribu buah tasbih Ah ha, itu dia punya makamat. Dia panggil makam-makam. Tahap-tahap marhalah-marhalah dia. Dia ada banyak tu. Macam-macam itu semua diatur oleh guru yang mursyid. Dan guru-guru mursyid ni pula, dia melihat kepada anak murid ni. Tiap-tiap seorang tu berbeza-beza, tak sama. Dan dia boleh tahu melalui ilmu laduni yang Allah Ta'ala berikan kepada dia. Di antara tokoh-tokohnya yang terkenal. Ah, baik, maaf ya. Jadi mereka-mereka ni ada makamnya sebagai ahli sufi. Dalam membersihkan jiwa, sehingga berada dengan dekat dengan Tuhan mereka. Tempoh melalui tahap-tahap disebut mukaman seperti taubah yang mereka mesti melalui makam taubat ini. Tentulah pertama mesti taubat. Ini yang disebut oleh para ulama. Sesungguhnya Allah Subhanahu Wa Taala mempunyai banyak pintu. Tugasan kita kata ulama membuka Pertama satu je pintu dulu. Dan pintu pertama yang mesti kamu buka ialah pintu taubat. Hanya setelah kamu buka pintu taubat barulah nanti Allah Taala membuka pintu-pintu yang lain. Pintu rahmat, pintu rezeki, pintu macam-macam. P Al Awal pintu taubat ni kena buka babu taubat. Ia jadi banyakkan istighfar di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala. Az-Zuhud Ya pintu zuhud. Memang namanya ahli tasawuf Ali sufi itu mereka zuhud. Zuhud berpada dengan yang ada. Ambil mana yang perlu. Itu saja. Bukan buang dunia. Zuhud ni berdasarkan kepada makam masing-masing. Kalau kita hari inilah lah kita kata. Bila kita buat kuliah di masjid umpamanya. Ada orang datang naik kereta. Ya ada yang datang naik helikopter kuliah. Kita tak boleh kata dia ni ni sombong betul. Apalah datang kuliah naik helikopter tak. Dia punya duit banyak. Dia boleh datang naik roket atau jet supersonik. Tapi dia tak nak. Dia pakai heli aja. Situ ada sifat zuhud. Ha, ada orang yang datang naik Mercedes Sport. Setengah orang kata, wah, lagak naik Mercedes tak? Padahal dia mampu membeli jet supersonik untuk datang. Tapi dia tak, dia cukuplah dia kata Mercedes pun. Nah, itu zuhud tahap dia. Ada yang naik besikal, tapi dia zuhud. Dan sebagainya ini masing-masing. Nah, cuma zuhud itu lah mesti dengan guru yang mursyid. Ya kita tak mampu kalau kita sendiri aja. Karena nanti kalau sendiri sendiri terjadi kesalahan siapa nak tegur dan betulkan? Itulah pentingnya guru yang mursyid ini. Sabar. Dia melalui makam sabar. Itulah banyak ujian-ujian yang akan datang. Yang di dapur tadi itu daripada guru yang atur peringkat awal. Nanti dah masuk dia musyahadah makam kesaksian. Besar lagi ujian dia. Banyak ya riwayat kisah-kisah ni. Tawakal. Begitu dia makam tawakal. Menyerah diri kepada Allah Ta'ala. Kalau tak ada tawakal tak boleh. Nak jadi ahli sufi ni. Bismillah je kenyang. Macam mana tu? Ya, Jadi puasa kena banyak. Makan minum kena sikit kan? Begitu. Makan redha. Kena redha kepada Allah atas. Apa yang berlaku? Pelopor ajaran ini. Adalah Hasanul Basri. Rahimahullah ta'ala. Ya Hasan Basri ni ulama besar berasal daripada Basrah di Iraq. Jadi Iraq, Turki, Iran, ini ramai yang lelaki sufi ni. Masuk di Mesir sementelah lah. Macam-macam tarikat ada. Ya. Di antara tokoh-tokohnya yang terkenal. Dalam ilmu tasawuf ini. Adalah Hasanul Basri. Rabi'atul Adawiyah. Hasan Basri rahmatullahi alaih. Seorang lelaki. Rabi'atul Adawiyah. Ini seorang muslimat perempuan. Rabi'ah. Mereka ni sezaman. Ya. Imam Hasan Basri dan Rabi'atul Adawiyah ni hidup sezaman. Pernah berlaku. Ketika. Rabi'atul Adawiyah sedang mengajar. Anak-anak murid dia duduk duduk di atas rumput lah pada waktu selepas subuh. Masa dia tengah mengajar tu, tiba-tiba Imam Hasan Basri ya lalu dan ternampak Rabi'atul Adawiyah. Lalu Imam Hasan Basri menyatakan, Wahai Rabi'ah, kalau kitanya Allah kesiannya, mengajar duduk atas rumput sampai basah-basah mbun pagi macam ni. Ah ha, dia kata macam tu. Dia ya, kerana kerana Hassanul Basri boleh berjalan atas air. Dia bismillah ya tap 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 atas air. Dia menyeberang Sungai Furat, Sungai Dijlah, Tigris Euphrates tu berjalan atas air je tak basah. Jadi Rabi'ah tu duduk mengajar atas rumpun ada embun pagi-pagi lepas subuh ni. Maknanya nah ha, basah, basahlah. Sedangkan aku boleh berjalan atas air. Aku tak basah. Bilanya Asam Basri kata begitu ke? Rabi'ah. Ha, dia kata sampai basah-basah duduk atas mbun mengajar. Rabi'ah jawab apa? Rabi'ah kata tak kisah. Kejap lagi dah duduk atas angin kering lah. Katanya Rabi'ah. Kerana Rabi'atul Adawiyah. Dia boleh terbang di udara. Bismillah. Zoom. Terbang bersama 40 anak murid dia. Hasanul Basri tak boleh terbang di udara. Bila Rabi'ah jawab macam tu, tersentak Imam Hasan Basri menangis. Menyungkur dia jatuh sujud dan beristighfar, bertaubat kepada Allah. Kerana dia tahu Rabi'ah menegur dan mendidik juga. Mengajar dia supaya jangan riak dengan apa yang dimiliki. Sebab itulah para waliullah ini, dikatakan perkara yang paling mereka takuti ialah karamah mereka. Paling dia orang takut. Sebab bila terjadi karamah, orang akan memuji. Ha, bila orang puji inilah. Ditakuti dan dibimbangi jadi riak, jadi apa macam-macam. Iaitu yang pernah berlaku. Jadi ini sezaman ni. Rabi'atul Adawiyah dengan Imam Hasan Basri. Abu Yazid Al-Bustani. Ini juga waliullah ahli tasawuf sufi yang hebat. Dia dia pernah di zaman dia masuk ke dalam gereja berdebat lebih daripada 100 soalan dengan seorang padri. Dan akhirnya 100 soalan tu dijawab. Kemudian dia bagi satu je soalan. Perjanjiannya saya akan jawab semua soalan kamu. Kamu jawab satu je daripada saya. Kalau saya boleh jawab semua seratus soalan kamu. Dan soalan saya yang satu tu kamu tak boleh jawab. Kamu kena masuk Islam. Gitulah. Dia kata baik. Kata Padri. Sebab kalau satu pun saya tak boleh jawab. Kira handal benarlah kamu. Gitulah. Tiba-tiba dengan takdir Allah Ta'ala. Seratus soalan daripada Padri itu dia dapat jawab. Wali. Tapi satu soalan yang diberi oleh Abu Yazid Al-Bustami. Padri itu tak boleh jawab. Akhirnya Abu Yazid terangkan jawapan daripada soalan yang dia kemukakan. Dan akhirnya satu gereja sekampung tu menurut bahkan satu riwayat. Menganut Islam melalui Abu Yazid Al-Bustami. Al-Hallaj. Ya Hallaj ini pun ada riwayat dia. Dia mati dibunuh juga. Kerana reda dia kepada Allah. Dia dipancung dia katanya darah dia memancut jatuh mengalir dan membentuk kalimah la ilaha illallah. dia syahid dah masa tu. Ketika itulah baru orang tahu kata apa yang dia bawa tu benda betul. Ya sebelum tu dia tuduh dia tu sesat macam-macam. Sama juga dengan seorang waliullah yang mati dibunuh. Ya ketika dia pergi ke sebuah perkampungan. Lalu dia kumpulkan orang-orang kampung. Lalu dia beritahu sesungguhnya. Tuhan yang kamu sembah. Ada di bawah kaki aku kata dia. Lalu marah orang-orang kampung. Kerana dianggap menghina Tuhan mereka. Mereka serbu dia dan pancung bunuh dia. Mati. Beberapa masa sesudah itu datang lagi. Ali Tasawuf, Ali Sufi yang lain. Lalu dia ni tanya kepada penduduk kampung. Aku dengar kata ada Ali Sufi yang. Mati kamu bunuh Di mana dia mati dibunuh Tunjukkan Lalu orang-orang kampung pun tunjukkan Dia kata di sini Dia berdiri di sini Lalu waliullah dia pun berdiri situ Masa tu dia kata apa Dia tanya Orang kampung kata wali itu menyebut Bahawa Tuhan yang kami sembah bawah kaki dia Lalu waliullah itu pun menganjak Dia kata sekarang Tiga empat orang gali tempat dia berdiri sini Gali Apabila mereka gali didapati, peti-peti yang banyak berisi emas, ni perak dinar dirham. Lalu wali Allah tu menyatakan inilah yang dimaksudkan oleh wali yang dulu yang kamu bunuh dia. Bahawa Tuhan yang kamu sembah ada bawah kaki dia. Kerana dia telah melihat. Kamu terkhayal dengan dunia dan harta benda yang banyak. Sehingga kamu melupakan Allah dan meletakkan harta benda dinar emas ini sebagai Tuhan kamu. Itulah dia maksudkan Tuhan yang kamu sembah bawah kaki dia. Bukan Allah Ta'ala tu. Menangis orang-orang kampung. Menyesal. Nah ini. Jadi ahli-ahli sufi. Gulungan-gulungan ya, tasawuf ini. Dia punya kalam tu kadang-kadang kita tak boleh faham selapis. Nah, ya kerana hikmah dia panggil. Kehebatan yang ada pada mereka. Kemudian Al-Misri. Ini juga seorang wali Allah yang besar. Ibnul Arabi. Ibnul Arabi ni, Ali Sufi, Tasawuf, Ali Fasafah, ada belakang dia. Bagi medicine, berubat-berubat pun dia boleh. Dan siapa tengok filem El Turul, Turki yang ada sekarang ni, akan temulah. lah, kisah-kisah Ibnul Arabi. Dia dimasukkan dalam kisah yang berkenaan. Dan Jalaluddin Rumi, Eh, Syekh Jalaluddin Rumi ni. Perkuburan dia di negara Turki. Saya pergi ziarah makam Jalaluddin Rumi ni. Ketika nak masuk tu. Di pintu masuk tu ada Darwish. Sampai sekarang masih ada mereka. Ali-ali sufi tarikat memang. Kalau kita tengok wajah ya... Muka-muka dia orang ni. Masya Allah. Tabarakallah. Orang-orang yang banyak berselawat. Orang-orang banyak berzikir. Dia bagaimana dia akan bagi sekeping kertas dalam tak ada lebih kurang 40 kata-kata daripada Syekh Jalaluddin Rumi. Dan bagaimana kubur dia dengan kubur arwah ayah dia bersebelahan. Tapi dikatakan kubur arwah ayah tu macam macam melentur macam tu. Saya tengoklah macam macam tu. Jadi bila ditanya kepada penjaga makam tu, mengapa jadi begini? Dia kata jadi macam tu tu terbentuk sebabnya pada hari dimakamkan Syekh Jalaluddin Rumi ayah dia yang ada di alam barzah tu macam berdiri tunduk hormat dia kerana kehebatan ilmu dia. Masa dimasukkan jenazah dia di makam dia, ayah dia dah lama dimakamkan. Tapi ayah dia tu macam bangun tunduk hormat ke dia sehingga membentuk macam gambaran -gambar, kubur tu macam bengkok. Boleh pergi tengok di Turki sana. Ya. Nah, jadi cita-cita macam ni tak boleh kita ambil nisbah secara akal. Eh mana no, Ustaz? Tak logik. Jangan main logik-logik cerita wali ni. Ya kerana kata ulama itu dia sebut karamah. Itu kalau masuk ilmu tasawuf kita jumpalah. Ulama-ulama menyebut bahawa mempercayai karamah hukumnya adalah wajib. Percaya itu wajib. Bukan tengok baru nak percaya tak. Kita dengar Senu Chanu ada karamah. Serah di sisi Allah kebenaran dia dan kita percaya. Wajib mempercayai karamah kerana kerana kata ulama orang-orang yang tidak mempercayai karamah bahaya. Sebab nanti pergi ke satu tahap dia akan menolak mukjizat. Kerana mukjizat lebih hebat daripada karamah. Ya? Kalau karamah pun dia dah tolak, habislah mukjizat langsung. Lah. Itu bahayanya. Sebab itu jangan buat main-main karamah wali-wali. Jangan buat ejek-ejek, caya tak percaya. Iya ke iya ke buat kedok kening. Jangan. Ya, mereka berada di alam syahadah. Kesaksian mereka dengan Allah. Allah menjadikan itu semua. Ya. Sementara ilmu umum. Ilmu umum ni kadang disebut akliyah. Pembahasan-pembahasan secara akal ni. Dia ya, seperti ilmu falsafah. Ilmu pasti. Ilmu pasti ini macam matematik. Dua campur dua, empat. Gitu. Ya. Ilmu astronomi. Ini berhubung dengan kawakib. Bulan bintang dan matahari. Ya Hal-hal yang terjadi di langit. Muzik. Nah, dalam Islam pun ada muzik juga. Fatihah. Surah-surah yang dibaca ada taranum ya ada tajwid, ada ikhfa, ada idram, dengung tak dengung semua ada. Ada saktah, tahan nafas. Ya semua itu merupakan muzik, ya. Kedoktoran, ilmu doktor, kimia dan lain-lain baru berkembang pesat bersama dengan ilmu akliyah di zaman Daulah Abbasiyah. Jadi zaman Bani Umayyah itu je dulu. Tasawuf, Ilmu kalam Begitu juga dengan Apa yang disebut Hadis Fekah Quran ha, Jadi artinya zaman Bani Umayyah Dia berpaksi ya Konten dia tu Mainstream dia tu itu je Quran Hadis Fekah Tasawuf ha, Dia belajar di sekitar tu Dia keluar sikit Fasafah ilmu kalam Takat tu Ada pemberhubung matematik sains, Astronomi Whatever itu Yang lain-lain ni ini mula berkembang hebat nanti pada zaman kerajaan Bani Abbasiyah selepas daripada Bani Umayyah ini. Huraian yang lebih terperinci tentang ilmu-ilmu umum akan dihuraikan lebih lanjut dalam pembahasan perkembangan ilmu pengetahuan pada masa Daulah Abbasiyah. Ya jadi nanti kita akan elaborate ya hurai lebih panjang lagi. Berhubung dengan ilmu yang berlaku ni ini khusus pada zaman Abbasiyah nanti. Selain perkembangan ilmu pengetahuan dalam bidang ilmu-ilmu agama. Pada masa Daulah Umayyah berkembang, berkembang juga peradaban lainnya. Iaitulah seni arkitektur, ya arkitek pembinaan yang membuat bangunan ini. Seni bangunan ataupun arkitektur pada masa Bani Umayyah adalah bangunan-bangunan awam seperti kota-kota dan bangunan agama berupa masjid-masjid. Ha, ya, jadi pembangunan dalam bentuk bangunan lah secara fizikal, infrastruktur itu, awalnya fokus dua tu lah. Dia pertama kota-kota, yang kedua masjid. Mengapa kota-kota? Sebabnya terjadi banyak peperangan. Ya. Bila berlaku peperangan yang banyak, terjadilah pembukaan kota-kota yang baru. Ha, itu makanya bila menang je, tawan lagi ni, okey buka satu bandar baru, kota adi ha, buatlah pembangunan dalam bentuk kota-kota yang berkenaan. Begitu juga dengan masjid, ramainya orang yang menganut Islam maka didirikanlah masjid-masjid di negeri daerah wilayah-wilayah yang ditakluk pada masa yang berkenaan itu asas awalnya. Di masa Daulah Umayyah banyak kota-kota baru dibangunkan dan kota-kota lama diperbaharui dengan pembangunan berbagai gedung dengan gaya perpaduan Parsi, Romawi dan juga Arab tapi dijiwai semangat Islam. Ha, ya, di mana pada masa itu banyak bandar-bandar baru ditubuhkan. Kemudian pembinaan ya arsitektur itu gabungan daripada tiga pengaruh budaya ini. Parsi, Rom, Arab ha, Itu sebab Kita tengok, umpama di Sepanyol Nanti kita akan lihat Di Sepanyol itu ada Istana di Raja ya, Yang terkenal Dia di negara Sepanyol sana Bagaimana gabungan Tiga pengaruh budaya negara ini Dapat dilihat dengan Hebatnya ya, Iaitulah Istana Al-Himra itu. itu kita akan tengok Damaskus Dulu sebelum Islam merupakan ibu kota kerajaan Romawi di Syam. Sebagai kota lama diperbaharui Muawiyah dengan mendirikan bangunan-bangunan indah bernilai seni, dilengkapi jalan-jalan dan taman-taman rekreasi yang menakjubkan dan dijadikan sebagai ibu kota Daulah Umayyah. Muawiyah juga membangun istana hijau di Miata. Dan istana itu pada tahun 704 Masihi dibaik pulih oleh Walid bin Abdul Malik. Ayah jadi mereka melakukan ini sudah mewujudkan taman-taman rekreasi. Ketika saya membaca sejarah Didirikan kota-kota di negara Spanyol khususnya. Ia yakni yang disebutkan tadi. Bagaimana kawasan taman-taman di istana-istana Raja ini mereka ambil daripada Al-Quran. Berdasarkan ayat-ayat gambaran-gambaran taman di syurga. Ia ada pohon buah-buahan, ada buhung, ada sungai mengalir, pohon-pohon kayu yang hijau-hijau ini semua diambil asas-asas ini dan dibentuklah botanikal ya taman-taman kecil ya taman-taman rekreasi tempat-tempat rehat para-para pembesar tempat raja-raja beristirahat ketika saya berada di Iskandariah saya melihat istana Raja Faruk ketika masuk di dalam wilayah istana ini ada kawasan rekreasi bagi Raja Faruk ini di tepi pantai di Iskandariah lah, dia kompan istana. Luasnya saya tak tahulah. Mungkin tak berapa puluh hekar tak tahu. Tapi dalam tu dengan pokok kayu. Dia ya ada tempat duduk istirahat. Burung-burung apa semua. Ini semua unsur-unsur daripada gambaran-gambaran keindahan di dalam syurga. Ya, sebab itu apa yang didirikan Al-Himra di Spanyol itu. Pernah katanya cuba ditandingi oleh Raja Kristian yang menjatuhkan kerajaan Andalus yang telah mengintah 800 tahun ketika itu, bila jatuh, dia buat satu. Sebelah dia dengan Andalus, apa nama ni, dengan Al-Himra ini. Ada lagi sampai sekarang. Tapi dikatakan bila dia buat, terjadi jadi hamba. Walaupun kos dia besar, dia tak boleh nak kompet, dia nak menandingi Al-Himra yang didirikan oleh kerajaan Islam ini, Murabitun dan Muwahidun. Kita akan tengok nanti. Dia jadinya, Akhir jadi macam terbiar orang tak peduli. Nah, dia orang takjub sampai hari ni pun orang de, pergi dekat Al-Himra itu. Ya, sangat cantik mereka mengambil arkitekturnya berdasarkan Al-Quranul Karim. Salah satu kota baru atau bandar yang dibangun pada masa Bani Umayyah ialah Bandar Qairawan di Afrika Utara oleh Uqbah bin Nafiq ketika dia menjadi gubernur di wilayah ini pada masa Khalifah Muawiyah. Kota Kairawan dibangun dengan gaya arkitektur Islam dilengkapi dengan bangunan-bangunan indah, masjid, taman rekreasi, pengkalan tentera dan lain-lainnya. Kota ini kemudian berkembang menjadi kota internasional, yakni antarabangsa, kerana di dalamnya bertempat tinggal bangsa-bangsa Arab. Barbar, Parsi, Romawi, Kipti dan lain-lain. Ya -lain. akhirnya satu dunia masyarakat ada situ. Maka jadi maju macam Melaka. Bila Melaka didirikan dengan Islam. Satu dunia datang dari Cina, dari India, Parsi, wilayah Arab. Gujarat, Goa apa semua. Jadi Melaka jadi pelabuhan internasional. Ini ya, pelabuhan antarabangsa. Pada masa Al-Walid, dibangunkan pula Masjid Agung yang terkenal sampai sekarang dengan nama Masjid Damaskus. Ya Dimash. Nah, itu dibina oleh Al-Walid bin Abdul Malik. Atas kreasi arkitektur Abu Ubaidah Amir Ibn Jarrah. Abu Ubaidah Amir Ibn Jarrah radhiyallahu anhi seorang sahabat. Dia yang memberi idea mendirikan masjid Damaskus. Sampai hari ini masih ada lagi. Dalam pembangunannya, Khalifah Al-Walid mendatangkan 12 ribu orang tukang membuat bangunan daripada Rom. Ukuran masjid ini seluas 300 kali 200 meter dan memiliki 68 tiang. Dilengkapi dinding-dinding dan sangat berukiran indah. Dia dia ada pilar ya, Roman pillar, Roman pilar Tiang-tiang Romawi ni yang dia pahat, dia dia potong ni, dia slice kan dengan menggunakan alat dan itu semua batu marmar -mar padu. macam Masjid Topkapi, Blue Mosque di Istanbul. Tiang-tiang tu batu marmar yang padu-padu. Ini telah berlaku pada zaman Bani Umayyah. Oleh kerana Romawi dalam sejarah yang panjang. Atau kerajaan Byzantium itu. Mereka memang dah lama dah membuat bangunan-bangunan ni. Jadi di segi engineer, dia arkitek-arkitek bangunan di Romawi ni ramai di Rom. Mereka ni dibawa 12,000 orang. Untuk mendirikan. Ini apa yang dilakukan sebagai... Masjid Damaskus. Sehinggalah sekarang ini masih ada. Di sekeliling masjid ini terdapat empat buah mercu bekas bangunan peninggalan Yahudi. Tetapi hanya diambil satu bucu sahaja untuk dijadikan menara tempat azan. Menara tersebut terletak di sebelah tenggara masjid. Dalam ruangan masjid Damaskus dihiasi dengan ukiran-ukiran indah. Marmar-marmar -mar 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 yang halus ya, mozaik. Dan pintu-pintunya memakai kaca-kaca berwarna-warni. Kaca dia spektrum. Tu kalau kena cahaya matahari, dia shining dia. Ha, Warna-warni dia tu keluar. Lawa. Cantik sangat. Ya. Khalifah Abdul Malik kemudian melakukan perbaikan-perbaikan terhadap masjid-masjid tua yang sudah ada semenjak masa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di antaranya beliau menyediakan dana 10000 dinar emas untuk memperluaskan Masjidil Haram dan disempurnakan Al-Walid dari segi seni arkiteknya pada pintu tingkap berukir dan tiang-tiang dibuat dari batu granit yang indah. Ya Masjidil Haram juga mereka perbesarkan. Rebuild tambah mana yang perlu. Sebab itu ada angle-angle tertentu di Masjid yang Haram. Hatta Masjid Nabawi pun kalau kita lihat ada nampak ya, pembinaan-pembinaan zaman-zaman lama. Kalau Masjid Nabawi, Masjid Mekah tu jelas lampu-lampu yang tergantung tu. Iaitu era-era zaman dulu lah tu. Khalifah Al-Walid memperluas Masjid Nabawi dan memperindahnya dengan konstruksi dan arkitektur Syria di bawah pengawasan Umar bin Abdul Aziz ketika itu menjadi gubernur Madinah. Ya Khalifah Umar bin Abdul Aziz cicit kepada Umar bin Khattab. Bila dia jadi gubernur Madinah, masa itulah dibesarkan Masjid Nabawi di bawah pengawasan dia. Menurut salah satu sumber menyatakan bahawa dinding masjid ini dihiasi mozaik dan batu permata. Tiangnya dari batu marmar lantainya dari batu fualam. Plat platformnya bertahtakan emas murni. Ditambah empat buah menara. Ini di antara gambaran-gambaran pembangunan fizikal, infrastruktur. Ini buat taman, jalan raya dan bangunan serta bandar-bandar baru. Zaman pemerintahan Al-Walid bin Abdul Malik.